14. Six. Seven. 15. 22. 23. 30. 31. 38. Steve Davis, 38. 8. 9. 16.
17. Alan Taylor, 70. Six. Seven. Twelve. Alan Taylor, 12. Six. One.
Alan Taylor, 6. 6. Twelve. 15. Steve Davis, 12. 8. 1. Alan Taylor, 8.
Foul. And a miss. Steve Davis, 4. Yeah. Six. Steve Davis, 6. Need it. 2. Alan Taylor, 2. Quiet as you can, please.
Three. Steve Davis, three. Four. Steve Davis, four.
5. Steve Davis 5 and the frame.